Kami mo di arme. Oo, oh, natalanggala. Ha? Huwag yung magkete. Huwag yung nanggali. Oo, hariyo. Maka nagsabiru. Nasa. Cepat. Oh. Oh, betul, kami gambar tu kan Zun pekelahan tu. Oh, betul, Zun pekelahan tu Jun. Tak kita ambil kereta tu, nama pagi-pagi kami gambar. Tu, Kak Mami, sini. Jet.